Dah sampai di kolam pancing Afro 2 Pahagang Pasir. InsyaAllah kita cuba. InsyaAllah alhamdulillah sampai. Assalamualaikum sahabat-sahabat kaki pancing. Okay, malam ni kita santai di kolam pancing Afro 2 di Pahagang Pasir. Okay, kita main pukul 8.30. 5 jam santai-santai kat sini. Lama tak datang ni. Okay, suasana kolam agak tenang, selesa dengan angin yang sepoi-sepoi bahasa ni. Okay, layan dulu insyaAllah. Kalau rezeki tak ke mana, ai bawa lagi depan sana tu. Haiya, kena tukar pergi sana lah. Dah 2 kali dia tu bawa kat sana tu. Uish, tak apa tak apa. Stay tune lah, stay tune. Kat sana tadi tak ada, kita duduk sini pula. Depan sana banyak tadi bawah. Uish, sini tak tahulah ni, kita try lah. Okay, kita pusing satu kolam nanti tengok kat mana yang galak makan ikan makan. Setakat ni belum ada hasil lagi. Ingat senang ke? Okay, standby. Aduh, lucu pula. Aduh, kena tali. Aduh, lucu pula. Lucu lah. Lucu pula. Astagfirullahaladzim. Cuba lagi. Luruskan, luruskan, luruskan. Alhamdulillah. Masuk ke mana? Masuk ke sini. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang kedua. Tengok mata saya, saya tercik je. Kecik je. Betul kena rasa, kena rasa. Kalau dia cabut tu, saya tak betul. Saya tak pandai kau. Oh, main kerisau je. Tapi kau, tadi semalam ni. Lama lagi. Hari ni dia kata bawa je. Dia kata berapa tadi? Oh, yang tadi tu? Oh, tu lah. Tu dah. Jalan lain dah habis tu. Sebab tu lah. Tu lah. Kita bawa tak pandai kau. Kecik. Kita lah. Kita lah. Kita lah. Kita lah. Kita lah. Kita lah. Yang ketiga,
Umpan potong kecil ke bang? Ni kecil je. Kalau ni besar-besar ni je. Jangan besar sangat sebab mulut dia kecil je. Umpan apa? Itu, itu udang. Tapi itu dah kena kat otak dia dah. Ni isi, isi, isi. Ha. Alhamdulillah. Tarik gimana? Laju, laju, laju. Tarik, tarik, tarik. Ya, ya, sangkut, sangkut. Wish, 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 wish. Wish, wish. Wish, wish, kejap, kejap, tahan eh, tahan eh. Jap mana, jap mana. Ini dia siapa punya, jap, jap. Eh, ini abang punya jap. Eh. Wih, dia, dia dia masuk tengah-tengah. Okey bang. Kenapa punya? Ni abang punya. Saya punya. Ha. Jaga mata tu. Okey. Okey bang. Oh. Itu ada kan? Ah tu ada, ada lagi. Sekejap mana? Sekejap mana? Cepat buatlah. Oh, putus. Putuslah mana? Ha? Putuslah mana? Ada lampau balik, lampau balik. Saya lampau balik. Boleh tarik, boleh tarik, tarik. Sekejap, sekejap eh. Sekejap bang. Putus kan tu? Ah, boleh tarik dulu, boleh tarik dulu. Saya dah potong dah. Hmm, mana? Terbuka. Mana? Ikat baru lah, terbuka lah. Tak tahan pakai ni. Tengok, dia terbuka. Ni, terbuka. Pakai baru lah. Apa nak ambil dalam bekas uring tu? Tak boleh mana, rugi mana. Hmm. Ini saya punya. Kena potong mana punya. Oh. Abang nak ambil cangkuk satu. Butuh mana tak boleh pakai yang tu, tu saya kata. Tak naik, dia terbuka cili tu. Dia pakai cili yang lembut tu. Hmm. Tak boleh. Oh. Cabut mana? Dapat tadi mana? Dapat ni? Kalau ikutkan ada dah tadi. Tapi putus. Abang nak pakai tu, abang nak kena pakai yang ni. Tu saya cakap. Memang tak boleh. Kalau ikan berat, bukan ikan berat, ikan laju ke, memang terbuka lah tali dia. Ya, abang tu dapat seekor. Kalau tak, ikan mana seekor tadi? Laju lah, bawa. Allah khabar. Cabut. Aduh, rabut, rabut. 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 Lepas lagi. Sayang tu. Ayah. Aish, ada. Ada. Lucu. Okey. Baru nak makan. Makan, terima kasih. Terima kasih.
Raja, Raja mana? Ada, Raja. Lagi, lagi, karau lagi, karau lagi. Karau lagi, karau lagi, lagi, lagi. Lagi mana? Eh? Tua dia? Eh, lagi, elak, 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 elak. Yeah. Oh, kena tali, kena tali. Wuih. Aduh, ekor dah bang. Lagi mana? Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi sikit. Lagi sikit, lagi sikit. Aku nak pergi belakang sikit, belakang sikit. Belakang sikit, belakang sikit. Apa tak apa, tak apa. Sarik, jaga tali orang. Kan, lagi sikit. Lagi, lagi, lagi sikit lagi. Sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi bang. Okay, okay, okay. Okay, elak, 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 elak. Sekejap, sekejap, kena. Yo, yo, yo. Yo, yo. Okay. Gari dah habis dah guys. Gari dah habis dah. Thank you.
Ay, se. Oh.
Lepas dah? Oh, okey. Sekejap. Lucu. Okey. Asing. Ada lagi mana? Ada lagi. Tali mana? Tali mana kena mana? Alhamdulillah. Hasil hari ni. Ikan bagi kerjasama. Rekod lah rekod.
Tak pernah lagi dapat banyak ni. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sekejap ni. Macam mana dia berbelit ni? Allah akbar. Sekejap lah. Apa? Jangan angkat dulu. Nak buka dia dari sini dulu. Dulu. Nak pegang sekejap? Pegang je. Sekarang. Di sini. Okey, di sini. Lalu sini. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa tu? Yang tu? Jaring-jaring. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belah, tiga belah, empat belah, lima belah, enam belah. Alhamdulillah. Power mana? Dia tu lah. Tolong bawa beg tu, beg udang. Susah juga dah ambil? Saya dah ambil dah. Dah. Video dia.
Dah apa? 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 Dah apa?